bila bincang pasal melabur ni, orang selalu akan bincang pasal ASB dan tabung haji. Tapi selain daripada itu, ada tak tempat lain yang orang Malaysia boleh melabur duit dan pada masa sama patuh syariah? Mari aku tunjukkan 3 cara melabur duit di Malaysia yang menguntung dan patuh syariah. Yang pertama, pelaburan emas. Sejak dahulu lagi, emas ni memang dikenali sebagai aset yang menyimpan nilai. Dari segi pelaburan, emas juga dikenali sebagai safe haven, iaitu tempat selamat untuk menyimpan wang. Ini boleh dinampak selalunya bila ada krisis di pasaran saham, harga emas selalunya naik. Dengar macam bagus kan? Tapi walaupun emas dikatakan sebagai penyimpan nilai yang baik dalam jangka masa panjang, sebenarnya dalam jangka masa yang pendek, nilai emas tu tak stabil sangat. Harga emas tu tidak menentu setiap hari. Ada harinya dia boleh naik 5%, ada harinya dia juga boleh turun 5% juga. Contohnya, bila market crash pada bulan Mac tahun lepas 2020, harga emas naik dengan cepat dari RM215 1 gram kepada RM266 1 gram pada masa September 2020. Tapi apabila market macam nak recover sikit, dah stabil sikit, harga emas pun turun kepada RM245 1 gram. Jadi, kami boleh nampak harga emas tu sebenarnya tidak stabil sangat dalam jangka masa yang pendek. So, kalau korang nak melabur untuk jangka masa yang pendek, perlulah berhati-hati ya, kerana tiada risikonya. Yang kedua tu, melabur dalam saham yang patuh syariah. Kami perlu ingat, bila kami membeli saham, kami sedang melabur dalam bisnes. Perlu ingat, bukan semua bisnes patuh syariah. Ada bisnes yang tak patuh syariah juga. Ya? Kalau nak tahu apa syarikat yang patuh syariah, boleh cek dekat laman web Suruhanjaya Security ni. Apabila kami beli saham, ada dua cara mendapat keuntungan sebagai pelabur. Yang pertama, melalui kenaikan harga saham, dan yang kedua, pendapatan dividen. Okey, aku bagi contoh ni. Katakan korang beli 1,000 unit saham syarikat ABC pada harga RM1 seunit pada 12 Oktober 2020. Selepas tu, pada 3 Februari 2021, korang buka trading account dan nampak harga seunit saham syarikat ABC tu sekarang dah RM1.50. Kalau korang jual sekarang, boleh dapat keuntungan 50 sen seunit. Maka korang akan dapat keuntungan sebanyak RM500 kerana anda pegang 1,000 unit saham. Inilah kenaikan harga saham. Dan dividen tu macam mana pula? Dia macam ni. Macam contoh tadi, korang ada beli 1,000 unit saham syarikat ABC kan? Dalam masa setahun ni, syarikat ABC dapat kontrak besar dan keuntungan tinggi. Jadi sampai akhir tahun, bila dia mengumum report tahunan, syarikat ABC ni memutus untuk memberi pulangan kepada para pelabur saham mereka dalam bentuk dividen. Sebanyak 20 sen seunit saham dipegang. Jadi korang akan dapat RM200 kerana korang pegang 1,000 unit saham syarikat ABC. Cara melabur dengan membeli saham ni memang cara pelaburan yang menguntungkan. Dikatakan Warren Buffett, tokoh pelaburan ni, pulangan dia dalam pelaburan saham ada dalam purata 20% setahun. Gila banyak kan? Tapi ingat juga, pelaburan saham ni bukan sesuai untuk semua orang. Kerana dia perlu ada pengetahuan macam mana menilai syarikat. Dan analisis syarikat ni memang ambil masa. Bukan semua orang suka buat benda macam ni. Ada juga yang tak boleh tahan dengan pergerakan harga saham. Bila tengok harga saham tu naik turun, hati tu berdebar-berdebuk dan tak boleh tidur. Kalau orang yang berisiko rendah dan tak boleh tahan tengok nilai saham ni turun naik banyak, ni memang tidak sesuai lah. Tapi kalau korang suka buat analisis saham dan boleh tahan dengan pergerakan harga saham, pelaburan saham ni memang suatu pelaburan yang menguntungkan. Jadi macam mana kalau korang nak melabur dalam pelaburan yang halal tapi tak ada masa untuk membuat analisasi saham? Jawapannya, unit trust yang patuh syariah. Apa benda tu? Konsep dia macam ni. Duit pelabur akan dikumpulkan ke dalam satu tabung. Kemudian, tabung tu akan digunakan untuk melabur untuk mendapat keuntungan. Kemana duit tu dilaburkan dan apa strategi yang diguna bergantung kepada objektif dan kebijaksanaan pengurus dana lah. Dan ada
adalah pelbagai jenis unit trust yang patut syariah di market ni. Ada yang fokus pada saham dalam negara Malaysia seperti Afin Huang Aiman Growth. Ada yang fokus melabur dalam saham-saham negara Asia seperti Afin Huang Aiman Asia X Japan Growth Fund. Ada pula yang fokus kepada sukuk antarabangsa seperti Afin Huang Aiman Global Sukuk Fund. Memang ada banyak choice untuk korang pilih lah. Jadi, kalau nak melabur melalui unit trust ni, korang memang tak perlu stres guna masa banyak untuk belajar analisis saham dan hati resah bila tengok nilai saham tu turun naik. Bolehlah relax sikit kerana tahu ada pengurus dana yang profesional untuk melabur duit anda. Bila duit anda dilabur dan dapat keuntungan, keuntungan ni akan diagih kepada pelabur sama ada dalam bentuk pengagihan pendapatan atau kenaikan harga unit. Sekiranya anda berminat melabur dan membina kejayaan secara halal, Afin Huang Asset Management bersama anak syarikatnya Aiman Asset Management Sdn Bhd ada menawarkan pelbagai dana patuh syariah yang merangkumi strategi dan kelas aset yang berbeza seperti equity dan sukuk. Bukan sahaja tu, ada juga boleh melabur dengan modal serendah RM100 saja. Tunggu apa lagi? Mulakan perjalanan pelaburan halal anda hari ini dengan muat turun aplikasi Allocate Plus daripada Afin Huang Asset Management yang boleh dimuat turun dari Apple App Store atau Google Play. Anda juga boleh membuat temu janji bersama wakil dari Afin Huang Asset Management dan Aiman untuk perkhidmatan perundingan secara peribadi menerusi pautan di bawah. Jadi, bagi orang yang sedang tengok video ni, korang sekarang rasa mana pelaburan yang patuh syariah yang lebih sesuai untuk korang? Bagi tahu kami kat komen.